The Rob, Rob, Rob Rob ini apa? Rob ini adalah Tuhan Sang Pencipta Tuhan Sang Pemilik Tuhan Sang Pentadbir Subhanallah Perkataan Rob ini biasanya kita kalau baca doa Kita akan apa tu? Kita akan hadirkan sekali ada pronoun dia lah ada kata nama dia sendiri rabbana wahai tuhan kami rabbi wahai tuhan saya jadi dalam erti kata bahasa Melayu biasanya perkataan rob ini maksudnya tuhan kalau kita lihat terjemahan lah dalam kitab-kitab Melayu biasanya maksudnya tuhan tetapi kalau kita betul-betul amati kalau kita betul-betul kupas sebenarnya maksudnya bukan semata-mata tuhan uh, ulama <coughs> mengupaskan ulama Islam kita apabila mengupaskan erti kata rob ini ramai di kalangan ulama kita selalu akan terangkan maksud rob dengan pelbagai definisi dengan pelbagai takrifan dengan pelbagai maksud kenapa sebab perkataan rob ini bukan ertinya satu maksud saja dia ada banyak ertinya dan semuanya maksudnya indah-indah belaka apabila kita nisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala tadi bila kita bersyukur kita baca alhamdulillahirabbil alamin bukan Ha, ada dalam surah Al-Fatihah kita baca permulaan surah Al-Fatihah kita alhamdulillahi rabbil alamin rabbil alamin tuhan alam alam semesta tuhan sekalian alam tuhan semua makhluk itu maksud rabbul alamin ha, saya nak masukkan kat sini adalah rob perkataan rob itu perkataan rob itu adalah perkataan yang induk perkataan yang asal yang kita nak kupas pada hari ini maksudnya tuhan kalau kita baca terjemahan tapi apa maksudnya yang lain Aa, Rob ini subhanallah sangat indah ya nama Allah yang antara yang terindah iaitu nama Ar-Rab. Kalau kita tengok bahasa English dia tulis Lord. Lord with a capital L. L O R D Lord, Lord Almighty. So Rob ni maksudnya adalah As-Sayyid Al-Khaliq Al-Malik Al-Mutasarrif bima yamlik. Itu antara maksudnya adalah pencipta, Tuhan pentadbir. Tuhan sekalian alam, Tuhan yang berhak, berkuasa membuat apa saja di dalam apa yang dia miliknya. Ha, itu antara maksud Rob. <coughs> Jadi bila kita kata Tuhan adalah Rob kita, bila kita doa kepada Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wahai Rabb kami datangkanlah kepada kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat itu maksud Rabbana atina fid dunya hasanah lah jadi Rabbana atina fid dunya hasanah perkataan awalnya Rabbana wahai Tuhan kami ia bukan calang-calang perkataan ya tuan-tuan puan-puan sekalian Rabb itu adalah Tuhan kami yang mencipta Tuhan kami yang mentadbir Tuhan kami yang di dalam genggamannya setiap satu makhluknya itu Tuhan kami yang di dalam kekuasaannya semua yang ada di muka bumi ini semua yang ada di dalam perut bumi dan semua yang ada di dalam tujuh petala langit semuanya di bawah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala itu maksud Rabb the Lord okey Lord Lord Almighty Rabb jadi apabila kita bersyukur kepada Allah atau apabila kita buka surah Al Fatihah kita kita baca alamin maksudnya segala puji bagi Allah Rabbul alamin Allah Tuhan sekalian alam Allah pentadbir sekalian alam tuan-tuan puan sekalian saya berikan satu analogi lah satu contoh ya untuk buktikan betapa pentingnya pentadbiran apabila sesuatu itu telah dicipta Allah Subhanahu Wa Taala Allah Jalal Jalaluh apabila mencipta kita dia bukan mencipta kemudian biarkan begitu saja tetapi apabila Allah mencipta kita Allah mentadbir hal ihwal kita kita cuba lihat nanti sekarang dah nak masuk sekarang dah bulan 11 nak masuk bulan 12 kita bercuti kan ramai di antara ibu-ibu dan -ibu, bapa-bapa sekalian, bercuti dengan anak-anak, mungkin keluar berkelah ke di tepi pantai, keluar apa nama dia pergi ke luar negara dan sebagainya, berwisata, pergi umrah. Baik. Kita cuba tinggalkan rumah kita selama seminggu. selama seminggu biarkan. Bukan bukan biarkan kita bukan biarkan masukkan penyamun, tidak. Penyamun memang kat luar, tak tak masuk rumah kita, tapi kita biarkan saja rumah kita. Kita kunci tingkap, kunci jendela, kunci tingkap semua, okay, kita biarkan. Cuba biarkan sebulan, biarkan seminggu, dua minggu, tiga minggu. Makin lama kita biarkan secara sendirinya, rumah kita akan jadi tidak terurus. Betul tak? Mana serangga masuk? Mana habuk dan debu masuk? Mana tiba-tiba ada benda yang pecah sebab panas dan sejuk panas dan sejuk? Mungkin ada sebahagian perkakas rumah kita akan mula lapuk, mula usang mula pecah dan sebagainya kita cuba lihat beberapa bangunan-bangunan yang dibiarkan begitu saja macam-macam berlaku ada yang pokok masuklah ada yang ular masuklah ada yang cat terkopiklah dan sebagainya ini contoh apabila satu tempat tu dibiarkan tanpa orang mengawasi betul tak kita lihat di alam semesta ni kita lihat di alam sekitar kita semuanya ada sistem kita dah lihat dalam diri kita ada sistem sistem pergerakan darah ada pembuluhan darah kita ni darah yang penuh oksigen dan darah yang tidak ada yang kurang oksigennya semuanya ada haluan masing-masing semuanya ada pembuluh masing-masing Pembuluh darah itu juga ada fungsi masing-masing. Lepas tu mana masuk ke dalam jantung, dipam ke seluruh tubuh kita. Mana yang masuk ke dalam uh, kita punya buah pinggang, ditapis, toksik-toksik yang perlu dinyahkan dari badan kita pun dinyahkan melalui sistem uh, yang lain. Kemudian kita masuk dalam paru-paru kita, oksigen diserap, karbon dioksida dikeluarkan dan sebagainya. Ini semua boleh tak berlaku otomatik? Ha, ini semua adalah sistem yang sangat teliti sistem yang sangat teratur di manakah aturan dia datang di manakah susunannya datang di manakah sumber kebijaksanaan dalam diri kita ini ini baru cakap diri kita eh belum cakap tentang ekosistem di luar ini baru dalam diri kita subhanallah kita dengan melihat mengamati hal-hal sedemikian makin yakin kita sebagai orang Islam sebagai orang beriman bahawa di sana terdapat Allah yang Maha Pencipta, Allah yang Maha mentadbir alam semesta ini. Allah yang menyusun semuanya. Ada badan kita ni kalau kita, dia punya balance dia atau keseimbangan dia terlari sedikit dah kita jatuh sakit, dah kita tak ada mood nak bekerja, dah kita terbaring di katil. Ha, tak boleh bangun ini semua apabila apa keseimbangan dia dah berubah sedikit saja tetapi pada hari-hari biasa kita cergas otot kita pun tak tak sengal-sengal kita dapat pergi ke masjid pergi ke kerja pergi menuntut ilmu ini semua adalah fungsi harian yang kita kadang-kadang alpa kita kadang-kadang cuai kita lupa yang sebenarnya ada di sebaliknya ada pencipta yang maha bijaksana, pencipta yang maha pentadbir, pencipta yang merahmati kita. Setiap dengusan nafas kita, setiap degupan jantung kita, ini adalah tidak lain dan tidak bukan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, dengan susunan yang maha Esa, dengan susunan Tuhan yang maha bijaksana. Inilah antara erti Allah sebagai Ar-Rabb. Allah sebagai Rabbul Alamin Allah sebagai Tuhan alam semesta Allah Tuhan pentadbir Allah Tuhan pencipta Dan Allah Tuhan pemilik ini semua adalah milik Allah Subhanahu wa taala bukan milik kita. Hal ini semua dipinjamkan kepada kita. Satu hari kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan puan-puan sekalian, apabila kita mengamati maksud Ar-Rabb, apabila kita mengamati atau meneliti apa keimanan kita bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala adalah rob kita adalah Tuhan pentadbir pencipta pemilik kita apakah buah hasil yang kita boleh dapat ada banyak ada banyak sebenarnya hasil buah khasiat yang kita boleh dapat apabila kita teliti apabila kita menghayati maksud Allah sebagai rabbul alamin antaranya yang pertama kita akan lebih tekun beribadah kepada Allah bahkan kualiti ibadah kita akan melonjak naik. Kerana apa? Kerana antara penggerak kita untuk beribadah kepada Allah, antara penggerak kita mengabdikan diri, menghambakan diri kepada Allah yang utamanya adalah kita akur, kita acknowledge, kita uh, fahami bahwasanya Allah itu adalah Rabb yang layak kita sembah. Betul tak? Kita sembah Allah, kita bila mengabdikan diri kepada Allah, sudah tentu tuan-tuan perempuan sekalian yakin bahawa Allah itu adalah Tuhan alam semesta. Kita yakin tu Allah yang kita sembah ini bukan lemah. Kita yakin Allah yang kita sembah ini, Allah yang kita abdikan diri kita di depannya ini adalah Tuhan yang layak disembah. Adalah Tuhan yang telah menciptakan kita. Adalah Tuhan yang sedang mentadbir hal ihwal urusan kita. Betul tak? Ah, jadi apabila kita dah amati bahawasanya Allah adalah Ar-Rab Antara buahnya adalah kita akan lagi, lebih menyempurnakan ibadah kita Lebih menyempurnakan hubungan kita dengan Allah Subhanahu SWT Teringat saya tentang uh, sepotong ayat di dalam surah Al-Baqarah Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Kalau tuan-tuan puan-puan ambil mushaf, ambil Quran di mana-mana lah. Okay. Quran yang biasa kita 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 baca. Tuan-tuan, puan-puan, buka lembar pertama, buka halaman pertama tu akan nampak surah Al-Fatihah, betul? Tuan-tuan, puan-puan, amati. Buka tafsir, cuba amati apakah suruhan pertama yang Allah turunkan di dalam Al-Quran. Ini bukan suruhan ikhra' ya. Saya maksud saya suruhan mengikut susunan mushaf kita susunan yang mengikut susunan apa tu nama dia penurunan ayat sudah tentu ikra ala surah al alaq betul tak bacalah uh, itu itu bab lain tetapi sekarang saya nak tuan-tuan puan-puan cuba amati dan lihat ialah lihat dengan susunan takdir Allah yang maha cantik kita dapat lihat susunan dalam mushaf kita apabila tuan-tuan puan-puan belik-belik mushaf kita dari muka surat pertama dengan tafsirnya ya dengan terjemahannya muka surat pertama muka surat kedua cuba cari apakah arahan pertama what's Allah's first instruction mentioned in the Quran okey apakah arahan pertama yang kita boleh lihat surah al-Fatihah kita tak tak jumpa lah, Tuhan tak suruh tuan tak suruh kita apa-apa surah al-Fatihah lebih kepada pujian dan kemudian kita minta Allah Subhanahu wa taala tu surah al-Fatihah Kemudian kita buka surah Al-Baqarah. Halaman pertama surah Al-Baqarah. Halaman kedua sebelah kanan surah Al-Baqarah. Halaman ketiga surah Al-Baqarah tu itu yang akan datang arahan pertama mengikut susunan mushaf kita. Apa arahan dia? Ya ayuhan nas, u'budu rabbakum khalaqakum. Wahai manusia sekalian, sembahlah Rabb kamu yang telah menciptakan kamu. Itulah arahan pertama mengikut susunan mushaf kita. Ah, ha, tuan-tuan puan-puan tak percaya boleh tengok sendiri nanti. Arahan pertama adalah di dalam surah Al-Baqarah muka surat ketiga surah Al-Baqarah. Wahai manusia sekalian, sembahlah Rabb kamu. Ha, yang telah menciptakan kamu. Subhanallah. Jadi apabila kita tahu Allah yang telah ciptakan kita sudah tentu sudah barang tentu kita akan menyembah Allah Subhanahu wa taala dan sembah Allah semata-mata tidak sembah Allah berserta dewi-dewi lain tidak sembah Allah berserta dewi-dewi lain tidak sembah Allah berserta sembahan-sembahan lain ya kalau kita buat sedemikian itu bukan muslim namanya orang muslim bukan hanya sembah Allah tapi sembah Allah semata-mata sembah hanya senya kita sembah Allah dan tidak sembah dewa dan dewi yang lain itu adalah akidah umat Islam itu adalah iktikad orang yang beriman jadi dalam surah al-baqarah itu tunjukkan bahwasanya Allah mengingatkan Bani Adam Allah ingatkan golongan manusia wahai manusia sembahlah Allah Tuhan kamu yang telah menciptakan kamu. Jadi apabila manusia akur bahawa Tuhan Allah telah ciptakan dia, sudah tentu apakah rentitannya, apakah aksi susulannya kenalah sembah Allah Subhanahu wa taala itu adalah kontrak perjanjian kita dengan Allah Subhanahu wa taala itu buah hasil yang pertama bila kita dah tahu Allah itu rob kita bila kita dah tahu Allah itu telah menciptakan kita sudah tentu kita akan sembah Allah dan bukan hanya sekadar itu kita akan sembah Allah dengan sebenar-benar sembahan kita akan sembah Allah dengan sebenar-benar pengabdian kita akan sembah Allah dengan sebenar-benar jiwa hamba ah sebagian orang sembah Allah tapi jiwa hamba dia hilang semoga Allah selamatkan diri kita dan memberikan kita Taufik dan lah, wallahu taala alam baik buah hasil yang kedua apabila kita tahu tentang Allah itu bahwasanya Allah itu rob kita apakah hasil yang kedua kita akan dapat rasa kemanisan iman kita akan dapat rasa kemanisan iman perhatikan hadis sepotong hadis daripada baginda sallallahu alaihi wasallam di dalam sahih muslim baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda zaqa ta'mal imani man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula apa sabda nabi zaqa ta'mal iman akan akan dapati rasa iman itu seseorang yang tak semua orang dapat rasa keimanan eh rasa the zauq dia punya taste the taste of iman niki okay? akan dapat the taste of iman akan dapat zauq iman itu siapa siapa yang akan dapat bukan semua orang man radiya billahi robba bagi sesiapa yang redha bahawa Tuhan Allah itu adalah Rabbnya subhanallah jadi kalau kita redha bahawa Allah itu Rabb kita dan kita fahami maksud Rabb itu apa dan kita redha kita rela bahawa Allah itu Rabb kita apa kita dapat zauq the taste of iman rasa keimanan itu kemanisan iman itu dapat dirasa za qatamal iman man radiya billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula akan dapat rasa keimanan itu sesiapa yang redha bahawa Allah itu robnya dan agama Islam itu adalah agamanya dan Muhammad itu adalah rasul Subhanallah. Jadi apabila kita dah tahu prinsip-prinsip yang tiga ini khususnya yang pertama yang dalam topik fokus kita pada hari ini kita dah tahu bahawa Tuhan itu Allah itu Rabb kita insya Allah akan dapat rasa kemanisan kelezatan iman itu boleh tuan-tuan puan-puan sekalian saya akan tutup dengan buah hasil yang ketiga, yang terakhir. Ada banyak lagi tapi saya akan tutup dengan yang ketiga iaitu apabila kita akur, apabila kita tahu dan hayati maksud Allah itu Rabb kita, apa akan berlaku? Kita akan dapat rakan ketenangan. Kita akan dapatkan ketenangan. Ingat tak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sepotong hadis yang lain hampir serupa dengan hadis ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kita baca satu zikir ni setiap pagi dan setiap petang. Apa apa zikir dia? Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Raditu billahi robba, saya redha. Allah itu sebagai Robku, wa bil islami dina dan Islam itu sebagai agamaku wabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya dan aku aku redha bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi. Ini adalah ikrar kita. Mungkin di sekolah dulu kita ada ikrar national pledge sebelum kita mulakan sekolah ya. Tak kiralah kalau madrasah ada ikrar ada ikrar national pledge, ada ikrar sekolah juga, ada ikrar madrasah juga ya. jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berikan kita panduan bila kita bangun tidur, bila kita berpagi-pagian, sebelum kita mulakan aktiviti harian kita, ada zikir ini yang kita baca, yang zikir ni bila kita amati ia adalah ibarat ikrar kita, ibarat cokan kata kita sebagai orang Islam, slogan kita sebagai orang Islam. Setiap pagi kita ingatkan diri kita dan setiap petang kita juga ingatkan diri kita, raditu billahi robba wa bil islami dina, nabiy muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, aku redha Allah itu Rabbku dan aku redha Islam itu agama dan aku redha Muhammad itu sallallahu alaihi wasallam adalah nabiku subhanallah. Jadi ada tiga poin yang saya sampaikan tadi antara buah hasil apabila kita dah dapat hayati apabila kita dah dapat Uh, fahami bahawa Allah itu Rabb kita yang pertama Kita dapat tingkatkan pengabdian diri kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala tingkatkan ibadah kita Sebab kita tahu kita sembah siapa Kita sembah bukan calang-calang orang Allah itu bukan orang Kita sembah bukan calang-calang Dewa Dewi Buatan manusia, buatan imajinasi manusia tidak Tetapi kita sembah Allah Tuhan yang benar yang layak disembah yang berhak disembah Tuhan yang telah ciptakan kita dan sedang mentadbir hal uh, hal ihwal urusan kita ini. Itu yang pertama. Yang kedua, kita akan dapat rasa kemanisan iman itu. Berpandukan hadis Nabi, zaqata'mal iman man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulah". Dan ketiga, kita akan dapatkan ketenangan. Kita akan dapatkan ketenangan sebab kita tahu. Okey, bayangkan ya. Bayangkan zaman something lah. Waktu di tempat di kawasan neighborhood yang mungkin kurang elok ada banyak something-something, ada banyak geng-geng, ada banyak kumpulan kongsi gelap. Ha, bila satu orang tu kan bahaya kan kawasan yang macam gitu kan mungkin tak ada lagi lah di Singapura tapi mungkin di negara lain ada kawasan-kawasan yang gelap kawasan-kawasan yang ada banyak vices kawasan-kawasan yang ada banyak apa tu kegiatan-kegiatan haram. Bila orang tu dah dapat masuk kepada satu kumpulan, dia, dah, dia rasa tenang dah sebab dia tahu ada ada abang-abang besar yang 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 protect dia, ada ada kawan-kawan dia something yang akan protect dia, yang akan lindungi dia. Itu manusia. Okey, something-something ni bila depan dengan orang-orang hingusan, dengan orang-orang muda mungkinlah boleh tunjuk-tunjuk tunjuk-tunjuk hebat tetapi kalau depan polis semua lari bertibaran betul tak itu something itu manusia yang yang sangat lemah sangat daif tetapi kita bayangkan kita bangun pagi kita tahu kita di bawah naungan Allah Subhanahu Wa Taala kita tahu kita di bawah lindungan siapa bukan lindungan abang-abang ini dan abang itu bukan lindungan something bukan lindungan apa insurance dan sebagainya tapi di dalam naungan lindungan Allah yang maha hebat Allah yang maha perkasa Allah yang maha bijaksana tidakkah kita rasa tenang tuan-tuan dan puan -tuan sekalian tanya diri kita bila kita berbahagian kita keluar rumah kita tahu Tuhan mengawasi kita Tuhan lindungi kita Tuhan sedang mentadbir urusan kita tidakkah kita rasa tenang kita bukan lepaskan nasib kita kepada orang ya kita lepaskan nasib kita kepada Allah yang Maha Esa. Allah Rabbul Alamin. Subhanallah. Insyaallah kita akan mulakan hari kita dengan tenang dan juga akan mengakhiri hari kita dengan tenang dan semoga Allah berikan kita the, the privilege berikan kita kurniaan untuk kita satu hari pulang ke rahmatnya dengan tenang juga insyaallah taala aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum apa yang baik itu datang kepada Allah subhanahu wa taala apa yang apa yang lemah apa yang pincang apa yang kurang itu datang daripada kelemahan diri saya sendiri saya minta ampun dan maaf sampai jumpa di lain masa Tuan-tuan perempuan sekalian sebelum saya tutupi majlis saya Ingin saya ingatkan bahawa pada minggu depan Insyaallah kelas kita ini akan direhatkan sementara ya. Jadi untuk minggu depan, selasa depan sahaja kelas ini akan direhatkan dan insyaallah akan disambung semula pada dua minggu akan datang. Dua selasa akan datang insyaallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.